sejak Tansri mula-mula memegang persekutuan tadi tahun 2008. Dan dengan pemain hip-hop pada masa itu, saya, daripada pemerhatian saya dari 2008, 2019 itu, sehingga 2011 pemain hip-hop tidak digunakan, 2012 kembali semula. Saya lihat Tansri ini berminat mengambil pemain-pemain dari Afrika lah, berbanding. Jadi saya mencadangkan lah untuk 2015 ini supaya bertukar kepada Amerika Selatan, Argentina ataupun Brazil yang saya lihat. Lagi bagus lah. And then, ataupun daripada Eropah. Jadi untuk pemain Asia pun saya, seperti yang saya cakap, saya rasa baik ambil daripada Thailand lah. Sebab saya lihat pemain-pemain Thailand ni memang sekung dengan sport latte. Sebab dalam sejarah pula sport latte, pengambilan pemain Asia dalam sejarah pada tahun 1988 dengan Pompok Prabu, Kecek Komat dan Anang Pungsan pada situ. Dan kemudian seperti Warawu, Srimaka, Suryanom, Taisol dan Sari Sangu ini, boleh katakan antara pemain-pemain kebangsaan Thailand yang berjaya dengan pasukan Kelantan. Jadi saya rasa untuk Asia baik kita ambil untuk pemain Thailand. Dan soalan kedua, saya rasa salah satu pemain Kelantan yang berbakat yang bermain dengan Kesatuan Persepak Air Pulau Pinang, iaitu Faiz ataupun panggil Messi Bater, tahun lepas main dengan skuad Presiden Berjesi Umum Kastu. Memang walaupun bermain dengan pasukan bawahan dan sekarang tahun depan ini masuk semula BLFA, tapi bila saya baca Facebook, Lumpur Pulau Pinang ini memang memuji aksi dia dan menjalankan agar Pulau Pinang mengambil dia untuk lampau. Saya rasa dia seorang pemain berbakat, cuma saya macam pelatih ini terlepas pandang memandangkan usuk tubuh dia yang kecil. Tapi seperti di Selangor ada Andik Kutu yang kecil tetapi berjaya. Saya rasa perlu dia berbalik sebab kita lihat penyokong pasukan Pelatina begitu menghargai, begitu memuji aksi dia. Sedangkan dia asal orang Kelantan. Saya nak kongsi sikit dari soal ambil pemain ni. Nampak daripada luar saja mudah ya. Sebenarnya tidak mudah. Dan saya akui kebanyakan pemain kita ni akhirnya mari pada Nigeria ataupun Ghana, Mamadou Mustapha daripada Senegal ya. Kebanyakannya adalah African, Obena daripada Nigeria. Dia ada sebabnya. Sebab dia kalau pemain mari daripada Eropah, kau biasa main pada Ricci Molek, kau masuk dalam pada kasut orang basuh, kau mari kakak solek, pengalaman yang banyak diberitahu oleh orangnya bermasalah. Pablo Aymar mari ke Johor bermasalah, bila kasut dia orang tak cuci. Dia mari pada tak molek, daripada boleh main sedap jadi tak nak main. Bila mari dalam pokok kita, pada jenis pelopok semua pokok kita. Jadi orang kata dalam suasana liga tempatan ni, pemain Eropah tu manja sikit. Kemudian masalah bahasa. Yang dijadi kegi ke menjadi pemain Afrika tu kerana banyakkan negara-negara Afrika ni berbahasa Inggeris. Memang talent banyak dan murah daripada Latin Amerika. Saya cuba hampir-hampir kita sign Talecia baru ni daripada Argentina. Ya. Tapi reservation kita, dia tak boleh berbahasa dan soal budaya, soal cuaca. Tapi nampaknya Diaz di JDT doing very well. Ada a few players daripada Argentina kita nampak doing very well. Maka cadangnya untuk mempelbagaikan tengok pemain itu, saya fikir satu perkara yang boleh ditimbangkan. Cuma satu lagi masalahnya ialah kita gantung ambil player bergantung pada agent. Agent tu sendiri banyak dah agak pemain Afrika. Tak berapa ramah agent kepada pemain daripada Latin America. Tak ramah. Ada satu dua. Lain kita baru mula ada kontak beberapa agent yang ada akses kepada liga di Latin America seperti Argentina ataupun Brazil. Dan di sana kalau pemain dalam Division 1, dia tak semari ke Liga Malaysia dulu lagi. Itu pun satu masalah juga. Sebab orang nak tengok juga liga kita ni kedudukannya mana, rankingnya, positionnya. Kalau good professional, nama dia tu dikaitkan dengan kelab yang dia main. Jadi kadang-kadang ada juga pemain yang kita nak, dia tu tak semari kepada kita. Itu pun lah ni kita pelbagaikan. Sebab tu kita dah mula ada daripada Lebanon, daripada Egypt dan sebagainya. Tentang pemain kota Asia, itu mungkin pendapat lah. Saya pun dah tengok pemain Thailand pun memang bagus. Macam sekarang kita sedang hantar scout untuk tengok
apa tu Piapon Bumput kama nama saudara so, sampai ya. Tarasi Dangda sudah bersaing dengan kelab Armenia di Spain ya. Peringkat kedua pemain yang bagus di Thailand adalah Bumput dengan ada 2 3 4 orang lagi. Dan kita ada atas skaut untuk tengok. Tapi oleh kerana Asia ni memberi option kita kepada pemain yang level lebih tinggi, Asia Barat, Korea, Jepun dan juga Australia, maka option daripada negara-negara itu juga kita tak boleh nak rule out. Sebab masalah pemain-pemain daripada ASEAN adalah kerana saiz yang kecil. Tapi kalau kita nak pakai defender misalnya, nak ambil defender ASEAN, payah nak cari saiz setara Bahaki misalnya, payah. Tapi kalau ada defender yang daripada negara lain yang tinggi dan sebagainya, ini faktor-faktor lagu ni lah kita kena tengok. Pada saya tak sekira negara mana, ambil yang prestasinya bagus. So kota Asia tu luas, Iran yang ranking tinggi, Jepun, Korea, Iraq, Iran misalnya, itu ranking tinggi, dan Australia. Why not kita ambil pada negara-negara tu, kita guna kota Asia kita instead of ambil Thailand misalnya lah ya. Sementara untuk strikers dan sebagainya ni, kalau nak lasak memang setakat ni masih lagi Afrika. Apa ni yang lasak lah, mana kalau pandai melompok seluk sikit pun tak apa lah. Ya. Kalau nak main hot solid tu, kalau boleh buat padan macam padan JDT boleh lah. JDT ada jacuzzi dalam dia punya changing room, kasut dengan jersey, gapo semua orang basuh siap-siap, ada tukar basuh kasut di JDT, padan training, padan match of international class, everything. Dan saya tanya waktu buat lagi tu, TMJ kata sebab dia bawa international players, dia kena jaga dia punya reputation. Jadi option tu ada berbagai-bagai, satu cadangan yang baik. Mengenai Messi Kelantan, kita tengok, kita follow. Tapi kadang-kadang certain player bagus di Liga Perdana bukan bermakna bagus di Liga Super ya? Dan faktor size ni pun satu juga. Kita cuba juga beri peluang pada dia, dan kita fikir biarlah, kita hantar Nizan, kita hantar Ramzul, kita izinkan dia main dengan kelab-kelab lain tu. Sebab kalau duduk Kelantan takat memanahkan bangku, rugi juga. Lebih baik kita beri dia main dengan pasukan-pasukan lain. Kalau dia betul-betul cemerlang dan capai pada level yang kita nak, kita boleh buat balik lah. Kita agak dia bila pergi tu sanggullah balik mari semula kan. Jadi satu pandangan yang bagus dan boleh dipertimbangkan. Tidak seharusnya mesti Afrika semua. Tapi Afrika sebagai tadilah, satu language, kedua relatively murah, ketiga lasak sesuai dengan suasana liga kita. Ya. Lah ni semalam siapa dia tengok Honduras lawan Honduras lawan Switzerland. Siapa tengok kupas semalam? Ada tengok. Saya hantar scout untuk tengok striker Honduras bernama Jerry Benson. So kalau ada tengok Honduras main, pakai ita tengok. Tu antara pemain dia berhasil World Cup yang dalam pemerhatian scout kita, Jerry Benson. Dan ada satu dua lagi yang lain-lain dalam liga-liga lain kita sedang buat pemerhatian. Di Thailand ada penjaring utama dengan 11 gol dalam liga yang sedang berjalan, sedang bermain dengan Montong. Dan banyak milih pemain ini tidak nampak igak-gak beli dia, panjang masa dia proses ya? Saya punya kontak di World Cup, saya punya kontak, dan saya ada small academy. Saya finance satu academy di Accra, a small academy, not very big, untuk ambil young players. Dan saya akan gil Paposo ni. Saya ada di apa tu, di Vietnam leagues, dan saya ada di Singapore, saya ada di Thailand, saya ada di apa tu Australia. Nak beli pemain kena banyak kontak. Bukan kata lelah telitah nak beli kat gar lagi, gak beli. Tak, tidaklah gitu. Kalau gitu dalam-dalam ada kontak, terkenal tak takut. Kalau gagal kan tak ada kontak, tak ada ke mana, tak tahu. It's not easy lah pengalaman saya beli pemain import. Tapi kita harap lah tahun 2015 kita akan dapat pemain yang bagus. Kita akan mulakan awal. Saya akan showkan kepada Kafa sign awal. Malah kalau once kita setuju, kita sign MOU awal-awal lagi. Pre-season training kita tahun ni kena start bulan 10 lagi. Habis saja
apa tu Piala Malaysia kena start selalu. Ya. Preparation Piala Malaysia pun kita akan start awal, tapi hak tahun 2015 tu kena start awal. Learning kita kena start saing dah dengan pemain-pemain yang kita nak. Jangan tunggu ala kucuk. Nanti kita dapat gejo-gejo lebih-lebih orang. Ini untuk makluman, Kelantan akan lawan JDT 13 hari bulan di Kota Baru. Kita buat friendly Kelantan lawan JDT, satu perlawanan amal. Kutipannya akan kita berikan kepada anak-anak yatim untuk beli pakaian hari raya. Saya telah kecek dengan JDT, JDT telah setuju pagi ini. Bojan dah telefon saya pagi tadi. Dan pada 13 hari bulan ini Kelantan lawan JDT. Dan pasukan Kelantan, kalau boleh kita nak jemput beberapa pemain luar. Saya dah hantar surat kepada Mamadou Mustafa, Lek Kesira dan beberapa pemain bekas pemain dan juga pemain-pemain yang berhasil dalam liga lain pada 13 hari bulan sebagai perlawanan charity Ramadan yang saya cadang nak buat secara tahunan charity Ramadan. Sebab kita ni payah nak tu friendly, bulan puasa je awak kosong. So kita cuba nak buat satu bulan puasa, mungkin satu lepas raya, raya kedua, ketiga gitu. A good apa tu match. Dan perlawanan 13 hari bulan juga menjadi sebahagian daripada penggambaran Red Warriors The Movie yang sedang dia akan buat shooting juga pada malam tu sekali. Bila Red Warriors The Movie.